Fun time with me. Ayam. Bebek. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. Ha. Harimau. I. Ikan. J. Jerapah. K. Katak. L. Laba-laba. M. Merak. N. Nyamuk. O. Orang utan. P. Panda. Ki. Cool. R. Rusa. S. Sapi. T. Tupai. U. Udang. Fe. Fikuna. We. Wallet. X. X-ray tetra. Ye. Z. Zebra. Terima kasih telah menyaksikan. Sampai jumpa lagi.